Bahan-bahan untuk membuat pannukakku: mentega atau majerin, telur, gula, garam, sedikit serbuk cinnamon atau serbuk kayu manis, susu. Anda nak guna susu soya pun boleh. Dan terakhir sekali adalah tepung gandum. Jom kita buat resepi pannukakku ini yang daripada Finland ya, ataupun Finnish Pancakes. Masukkan semua bahan-bahan kering termasuk susu ya, dalam bekas besar. Tapi jangan letak mentega atau majerin ya. Tunggu dahulu. Kacau sebati menggunakan hand mixer. What we are going to do now is kita perlukan cairkan mentega atau majerin ya. Guna api yang sederhana ya bila nak cairkan mentega atau majerin ni, sebab nanti kita nak campurkan dengan adunan yang pancake tadi yang kita buat tu.
Now you have to mix it together. Cairan mentega tu atau majerin bersama dengan adunan tu ya. Kacau sebati ya. Kalau rasa cair, boleh tambahkan sedikit lah tepung. Tapi jangan banyak sangat tepung ya, separuh saja ya. Like 50 ml. Nanti kita simpan dalam peti sejuk ya. Ambil bekas lempeng bakar ya. Yang untuk oven tu lah ya. And then you letakkan parchment paper. Tuangkan adunan tersebut ya, hati-hati ya. Sedikit serbuk cinnamon ya. Ni dia nak masuk dalam oven untuk dibakar ya.